Hai, Assalamualaikum semua. Mudah-mudahan semua pelajar berada dalam keadaan sehat walafiat dan mudah-mudahan kita semua dirahmati dan dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. So insya-Allah dalam video kali ini saya akan membincangkan topik yang seterusnya ialah topik berkaitan dengan proses kemerdekaan. Jadi ini merupakan kronologi ringkas tentang peristiwa-peristiwa yang berlaku di negara kita sehinggalah terbentuknya Malaysia. Okey, jadi dalam kronologi ringkas ni, okay, antara topik-topik yang akan kita bincang adalah yang pertama topik berkaitan dengan penentangan terhadap penjajah di tanah Melayu, okey. Pendudukan Jepun dan Melayu Union dalam silibus ni saya tak akan bincangkanlah sebab kita tak ada topik pasal pendudukan Jepun dan juga Melayan Union. Kemudian kita akan bincangkan tentang usaha ke arah kerajaan sendiri, iaitu proses-proses dan tindakan-tindakan yang dilakukan untuk kemerdekaan tanah Melayu. Yang seterusnya ialah kita akan bincangkan tentang pembentukan Malaysia. Ha. Jadi kalau pelajar kena maklum setiap tahun kita akan cuti pada 31 Ogos dan kita akan cuti pada 16 September. Okey, itulah dua tarikh penting ni. 31 Ogos berkaitan dengan kemerdekaan tanah Melayu. 16 September adalah berkaitan dengan pembentukan Malaysia. Jadi kena faham sikitlah perbezaan antara tanah Melayu dengan Malaysia. Okey, tanah Melayu itu melibatkan negeri-negeri di semenanjung Malaysia. Manakala Malaysia itu melibatkan tanah Melayu, Singapura, Sabah, Sarawak dan Brunei. Itu cadangan asal termasuk Brunei. Okey, tapi yang jadi ialah hanya melibatkan Singapura, Sabah dan Sarawak. Kemudian Singapura keluar daripada Malaysia. Nah, sekarang tinggallah Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Okey. Itu insya-Allah kita akan lihat dalam sesi perbincangan yang seterusnya lah. Okey. Topik yang pertama yang kita nak bincang hari ini adalah topik berkaitan dengan penentangan penjajahan di tanah Melayu. Okey, dalam topik kali ini, yang tokoh yang pertama yang kita nak bincang adalah tokoh di Naneng. Okey. Iaitu Dul Said. Dul Said ni siapa? Dul Said ni adalah dia seorang penghulu di Naneng. Jadi dalam isu dan atau peristiwa yang berlaku di Naneng ni, okey. Kita kena faham sebelum British menduduki Melaka, Melaka telah dikuasai oleh Belanda. Jadi dalam perjanjian Inggeris-Belanda 1824, okay, British dengan Belanda buat pertukaran kawasan jajahan. Maksudnya Belanda menyerahkan Melaka kepada British dan British bagi satu kawasan di Indonesia kepada Belanda. Okay. Jadi apabila pertukaran ini berlaku, Naneng yang berada bersempadan antara Melaka dan Negeri Sembilan secara tak langsung terkonflik. Kenapa dia terlibat dengan konflik ni? Sebab semasa Melaka diduduki oleh Belanda, Belanda tidak pernah ganggu Naneng. Maksudnya, Naneng itu dianggap sebagai satu wilayah yang bebas dari jajahan Belanda. Tapi bila kata British mengambil alih Melaka, British menganggap Naneng sebagai sebahagian daripada Melaka. Maksudnya Naneng juga merupakan tanah jajahan bagi British. Okay. Jadi ini yang menyebabkan konflik. Okey, jadi kita nak melihat apa sebab Dul Said ataupun Naneng ini menentang penjajahan British terhadap Naneng. Okey, yang pertama ialah nak mempertahankan kemerdekaan Naneng. Jadi sebelum ni Naneng adalah sebuah wilayah yang merdeka sebab Belanda tak pernah menganggap Naneng sebagai kawasan ataupun wilayah jajahan bagi Melaka. Tapi bila British datang, British anggap Naneng ni sebagai sebahagian daripada tanah jajahan dia. Nah, jadi ini yang menyebabkan Dul Said menentang British. Okay. Yang kedua ialah menentang bayaran cukai. Sebelum ni Belanda tak pernah minta cukai. Semasa Belanda duduk dekat Melaka, Belanda tak pernah minta cukai daripada Naneng. Tapi bila kata British, bila British mengambil alih Melaka, British suruh Naneng bayar cukai 1 per 10. Oh, mana boleh nak kena bayar cukai.
So dulu saya tak setujulah. Yang ketiga, menentang pelaksanaan undang-undang British. Okey. So dalam sistem pemerintahan Melayu, penghulu ni dia ada kuasa untuk membicarakan kes-kes jenayah. Tapi bila British datang menjajah Melaka, British nak melaksanakan undang-undang British yang mana penghulu ni sudah tidak lagi mempunyai kuasa untuk membicarakan kes-kes jenayah. Jadi yang bertanggungjawab untuk membicarakan kes-kes jenayah adalah mahkamah. Jadi ini menyebabkan pembesar-pembesar Melayu kehilangan kuasa. Okey. Okey, jadi itulah antara faktor ataupun sebab kenapa Dul Said menentang British. Okey. Yang kedua ialah kita lihat tentang penentangan yang berlaku di Perak. Okey. Di Perak melibatkan tokoh yang bernama Datuk Maharaja Lela. Okey. Situasi di Perak pula dia berlaku apabila perebutan tahta antara tiga pewaris tahta di Perak iaitu Sultan Raja Abdullah, Raja Ismail dan juga Raja Yusuf. Jadi ketiga-tiga pewaris ni diorang berebut nak jadi sultan. Okey, saya ringkaskan cerita. Akhirnya Raja Abdullah telah meminta bantuan daripada British untuk mengangkat baginda sebagai sultan di Perak. Okay, akhirnya berlakulah perjanjian Pangkur pada 20 Januari 1874. Okey, dalam perjanjian tersebut Sultan Abdullah diiktiraf oleh British sebagai pemerintah di Perak. Manakala pihak Sultan Abdullah pula kena menerima seorang residen daripada British sebagai penasihat sultan. Okey. Dalam penentangan di Perak antara sebab-sebab penentangan yang pertama ialah berkaitan dengan hak mengutip cukai. Okey, yang pertama berkaitan dengan hak mengutip cukai. Okey, sebelum British menjajah ataupun datang ke Perak, wujudnya sistem residen di Perak, cukai-cukai semua dikutip oleh pembesar. Jadi cukai ini adalah merupakan sumber pendapatan utama bagi pembesar. Tapi bila kata J.W.W. Bush dilantik jadi residen Perak yang pertama, sistem ni dia tukar. Jadi pembesar-pembesar tidak lagi dibenarkan untuk kutip cukai dan cukai-cukai akan dikutip oleh pegawai-pegawai British. So ini menyebabkan pembesar-pembesar kehilangan pendapatan. Okey, yang kedua ialah berkaitan dengan kepribadian Bush. Okey, okey, Bush ni dia seorang pembesar Inggeris yang mana berpendidikan Inggeris, memang dia orang Inggeris lah. Jadi dalam konteks bahasa, Bush ni dikatakan tak pandai pun berbahasa Melayu, tak tahu pun berbahasa Melayu. Ini menyukarkan orang kata apa komunikasi antara Bush dengan pembesar-pembesar di Perak. Malahan juga dikatakan Bush ni juga mempunyai sikap yang bengis dan juga tidak menghormati adat istiadat Melayu Perak. Ha, jadi ini menyebabkan pembesar-pembesar rasa tak puas hati dengan Bush atas peribadi Bush sendiri. Okay, yang ketiga ialah Bush ini dikatakan mencabar ketuanan Melayu. Okay, bagaimana dikatakan mencabar ketuanan Melayu? Okay, sebab di tanah Melayu, sultan-sultan dianggap sebagai ketua. Jadi sultan ini adalah orang kata apa sebagai pemerintah utama di Perak ataupun di negeri-negeri Melayu. Namun begitu, bila Bush dilantik, Bush nak ubah sistem ni. Maksudnya Bush tak nak lagi sultan berkuasa dalam bab mentadbir negeri. Semua kuasa-kuasa sultan dalam bab pentadbiran harus diserahkan kepada Bush. Ha, jadi ini menyebabkan sultan kehilangan kuasa. Ha, jadi bila sultan hilang kuasa, maksudnya ibarat macam orang Melayu ni tak ada apa-apa lah. Ha, jadi itu yang dikatakan mencabar ketuanan Melayu. Jadi bila kata sultan kita mula dijentik, orang-orang Melayu pun rasa marah. Okay, yang keempat dikaitkan dengan mencabuli adat resam orang Melayu.
dalam bab adat resam, orang Melayu ni dia pepatah dulu dia kata apa, biar mati anak jangan mati adat. Okey, dalam adat orang Melayu dulu ada sistem ataupun amalan perhambaan. Jadi dalam sistem kerajaan Melayu dulu, pembesar-pembesar ni dia ada banyak hamba. Jadi apa bukti seorang pembesar itu kaya ataupun hebat? Dia pun mempunyai hamba yang ramai. Jadi lagi ramai hamba, lagi hebatlah pembesar tu. Tapi bila Bush dilantik sebagai residen, Bush tak nak sistem ni. Bush tidak menyukai amalan perhambaan. Jadi Bush mengharamkan sistem perhambaan. Jadi pembesar-pembesar Melayu pun tidak boleh lagi memiliki hamba. Sultan-sultan pun dia tak boleh lagi ada hamba. Jadi ini menyebabkan pembesar Melayu dan sultan rasa tak puas hati. Yang lagi pembesar dan sultan tak puas hati bila mana Bush sendiri memiliki hamba. Orang lain tak boleh, tapi dia boleh. Ha, jadi ini yang orang Melayu rasa sangat marah. Okey, dan akhirnya saya ringkaskan cerita, berlakulah penentangan terhadap Bush dan Bush dibunuh di Pasir Salak. Dan akhirnya tokoh-tokoh yang menentang British ditangkap dan ada yang dibunuh dan ada juga yang dibuang ke Pulau Secelas. Contohnya Sultan Abdullah dibuang ke Pulau Secelas. Okey. Itu penentangan yang berlaku di Perak. Yang ketiga ialah penentangan yang berlaku di Pahang. Pahang, tokoh-tokoh yang terlibat ialah Datuk Bahaman, Tok Gajah dan juga Mat Kilau. Okey, di Pahang situasi yang berlaku adalah apabila British telah menghantar seorang wakil, okay, kepada Sultan ataupun telah menekan Sultan Pahang untuk melantik seorang residen di Pahang. Dan residen yang pertama bagi Pahang adalah residen British yang pertama di Pahang adalah JP Roger yang telah dilantik pada Oktober 1888. Okay. Sebenarnya penentangan pelantikan JP Roger ni ditentang oleh pembesar-pembesar Melayu. Tapi atas tekanan yang diberikan oleh pihak British, Sultan pun terima aja. Okey. Dan seterusnya, antara sebab-sebab penentangan yang berlaku di Pahang, okey, yang pertama adalah dikaitkan dengan hak kutip cukai. Okey, sama juga yang berlaku di Perak, iaitu pembesar-pembesar Melayu dilarang untuk mengutip cukai. Cukai-cukai akan dikutip oleh siapa? Oleh pegawai-pegawai British. Maksudnya pembesar-pembesar Melayu hilang pendapatan. Okey, yang kedua ialah pembinaan balai polis Lubuk Terua. Jadi sistem British dia ada sistem polis. Jadi JP Roger ni pun dia nak mendirikan balai polis di Lubuk Terua. Tapi masalahnya Lubuk Terua ni dia ada pembesar. Okey, iaitu Datuk Bahaman. So bila kata British nak buat balai polis tanpa minta kebenaran daripada pembesar setempat iaitu Datuk Bahaman, so apa perasaan Datuk Bahaman? Jadi Datuk Bahaman beranggapan bahawa British ni saja nak ceroboh kawasan dia. Dan British ini nak mencabar kekuasaan Datuk Bahaman dekat kawasan dia. Jadi ini menyebabkan Datuk Bahaman pun rasa tak puas hati. Okey, yang ketiga adalah dikaitkan dengan ketidakpuasan hati rakyat Pahang sendiri. Apa yang rakyat Pahang tak puas hati? Iaitu rakyat Pahang tak puas hati berkaitan dengan isu apa? Yang pertama, isu lesen dan permit. Okey, kita kena faham, kebanyakan orang-orang Melayu dulu pendapatan utama adalah antaranya dalam konteks mengutip hasil hutan. Contoh rotan apa semua. Tapi bila British datang, British nak semua tu mesti ada lesen. Siapa yang tak ada lesen, dia tak boleh nak pergi ambil hasil hutan. Kalau dia ambil juga, dia dianggap melanggar peraturan. So, jadi ini menyebabkan rakyat-rakyat Pahang rasa tak puas hati sebab nak ambil lesen dah tentu kena bayar cukai. So, itu yang pertama dalam bab ketidakpuasan hati rakyat Pahang. Yang kedua pula ialah British melarang orang-orang Melayu di Pahang untuk pakai keris. Walhal
kita kena faham dalam dalam adat istiadat Melayu dulu, keris itu adalah lambang. Okey. Tapi dalam pandangan British, keris itu dianggap sebagai senjata. Jadi senjata yang boleh mengancam orang lah. Jadi sebab itulah British melarang pemakaian keris. Okey, yang ketiga, British juga memperkenalkan cukai, cukai tanah. Cukai pun nak kena bayar. Ini semua membebankan rakyat di Pahang. Okey. Okey, itu dalam bab penentangan yang berlaku di Pahang. Yang keempat ialah penentangan yang berlaku di Kelantan. Kelantan tokoh dia siapa? Kita ada Tok Janggut. Tok Janggut ni ataupun dikenali sebagai nama sebenarnya siapa? Haji Hasan bin Munas. Okey. Jadi antara sebab berlakunya penentangan di Kelantan, yang pertama dikaitkan dengan ketidakpuasan hati Engku Besar Jeram. Okey, Engku Besar Jeram ni siapa? Engku Besar Jeram ni dia adalah merupakan pembesar di daerah Pasir Putih. Jadi bila kata pihak British melantik seorang pegawai daerah ataupun pegawai British untuk mengutip cukai, jadi ini menyebabkan Engku Besar Jeram kehilangan pendapatan daripada hasil cukai yang sebelum ni penduduk-penduduk setempat bayar pada pembesar Melayu. Okey, yang kedua ialah apabila British memperkenalkan sistem tanah baru 1915. Okey. Dalam bab sistem tanah ni, apa yang British cuba laksanakan? Okey, British minta sesiapa yang memiliki tanah perlu membayar sewa. Jadi bila kena bayar sewa ni maksudnya income kita pun akan miss lah. Kita akan terbeban dengan kos-kos yang baru. Yang seterusnya ialah British memperkenalkan cukai pertanian. Okey, dalam bab cukai pertanian ni, sebelum ni tak ada cukai pun. Tapi bila kata British datang, British perkenalkan cukai. Contoh, apa cukai yang kena? Okey, cukai berkaitan dengan pokok kelapa. Bila pokok kelapa berbuah aja, sepokok kena bayar 3 sen. Jadi, kalau pokok pinang pula, pokok pinang kena bayar 1 sen sepokok. Sirih pula kena bayar 5 sen sejunjung. Jadi semua benda yang menjadi orang kata apa hasil utama kepada penduduk pada masa tu dikenakan cukai. Jadi cukai-cukai ni dianggap membebankan oleh penduduk setempat. Yang keempat dikaitkan dengan sikap pembesar daerah Pasir Putih. Maksudnya sikapnya pegawai British lah, iaitu Cik Abdul Halid, Cik Abdul Latif. Jadi Cik Abdul Latif ni dikatakan seorang yang sangat kasar. Dan dia ni juga dikatakan macam terlalu tegas sangatlah. Jadi bila kata kita lambat bayar cukai, dia maki hamun ikut dan dia. Jadi saya kena faham lah. Orang Melayu bila kata kita dimaki dia, kita akan rasa marah. Sebab kita tak salah pun kalau kata ditegur secara baik-baik kan. Tapi bila kata kita ni dimaki, dihamun, so ini akan menaikkan kemarahan orang Melayu. Jadi itu antara empat faktor penentangan orang Melayu terhadap British di Kelantan. Okey. Yang seterusnya ialah kita lihat tentang penentangan yang berlaku di Terengganu yang dipimpin oleh Haji Abdul Rahman Limbung. Okey. Di Terengganu, sebab-sebab penentangan di Terengganu dikaitkan yang pertama ialah berkaitan dengan apa? Cukai tanah. Okey, British memperkenalkan cukai tanah. Jadi sesiapa yang nak membuka tanah, so dia kena dapatkan surat hak milik tanah. Ataupun kalau kata kita dah ada tanah, kita kena pergi daftar untuk dapatkan surat pemilikan tanah. Kalau kita tak ada surat, maksudnya kita memiliki tanah secara haram. Jadi surat yang kita nak dapat ni, kita kena bayar sebanyak RM2.50. Jadi kita kena faham lah, RM2.50 ni bukannya murah pada masa tu. Kalau kata kita tanya mak apa kita, tuk kita dulu, kalau kita tengok cerita Perlambi pun, dalam apa, Seniman Bujang Lapuk contohnya lah kan, minum kopi pun baru 1 sen, 2 sen, mahal-mahal pun 5 sen.
Ini bayangkan nak kena bayar sebanyak RM2.50. So itu agak membebankanlah bagi rakyat di Terengganu. Okay, yang kedua ialah British memperkenalkan sistem pentadbiran barat. Okay, dalam bab sistem pentadbiran barat ni maksudnya rakyat Terengganu merasakan bahawa sistem ni bertentangan dengan sistem yang telah dilaksanakan di Terengganu, iaitu sistem bercorak Islamik. Jadi ini menyebabkan penduduk Terengganu rasa tak boleh terima dengan sistem barat sebab yang dianggap sebagai sistem tak Islam. Okay. Yang ketiga adalah dikaitkan dengan cukai kepala. Okay. Cukai kepala ni maksudnya apa? Setiap daripada penduduk kena bayar cukai kepala. So ini semua kes-kes membebankan rakyat. Okey, yang keempat ialah pas kebenaran. Pas kebenaran ni berkaitan dengan apa? Dengan nak buka tanah-tanah baru. Jadi kalau nak buka tanah baru, kita kena dapatkan kebenaran daripada pejabat tanah. Tapi nak dapatkan kebenaran tu, kita kena bayar kepada pejabat tanah sebanyak 5 sen setahun. Ha, bayangkan 5 sen setahun. Tu saya cakap tadi 5 sen pun bukannya kecil pada masa tu. 5 sen pun dianggap sesuatu yang besar. Jadi ini menyebabkan rakyat Terengganu bangun menentang British, di mana penentangan tersebut dipimpin oleh Haji Abdul Rahman Limbung. Sebab dalam pendirian Haji Abdul Rahman Limbung, beliau menyatakan bahawa semua tanah ataupun apa-apa yang ada di atas muka bumi ini adalah hak Allah. Jadi tak sepatutnya pihak British mengenakan cukai. Okey, itu bab Terengganu. Yang seterusnya adalah kita tengok penentangan yang berlaku di Sarawak. Okay. Di Sarawak pula kita lihat contoh penentangan yang dilakukan oleh Rentap Syarif Masahur. Okay. Antara sebab-sebab penentangan ialah James Brooke kuasai Sungai Serang dan juga Sungai Saribas. Okay. Sungai Serang dengan Sungai Saribas ni kita kena faham. Dia ada tokoh-tokoh yang menguasai kawasan-kawasan tersebut. Jadi bila kata James Brooke ni, dia nak buat pembangunan dekat kawasan-kawasan tu, jadi penduduk-penduduk setempat tidak setuju dengan tindakan yang dibuat oleh okey, jadi kalau kita maksudnya kat sini James Brooke cuba menguasai kawasan Sungai Sekerang. Okay. Jadi bila kata nak kuasai kawasan Sungai Sekerang ni, Rentap tak setujulah sebab kawasan tu hak milik Rentap. Rentap adalah pembesar di kawasan Sungai Sekerang. Jadi bila kata dia datang tu, dia juga nak bina kubu dekat Sungai Sekerang. Jadi yang ni pada pandangan Rentap memang sajalah nak mencabar kekuasaan Rentap kat kawasan Sungai Sekerang. Okey. Kemudian pula kita tengok Syarif Mazhar dekat Sarike. Syarif Mazhar ni dia adalah pembesar di Sarike. Jadi sama juga James Brooke, apa yang dia cuba buat ialah dia melantik seorang pegawai British untuk mengambil alih kuasa pentadbiran Syarif Masahur. Jadi yang ini pun menyebabkan Syarif Masahur rasa tak puas hati. Jadi akhirnya berlakulah penentangan terhadap British di Sarawak. Manakala di Sabah pula kita ada siapa? Mat Saleh dan juga Antanum. Okey. Mat Saleh ni dia adalah seorang pembesar yang menguasai hulu sungai Sugut. Jadi Mat Saleh tidak setuju dengan British yang cuba untuk melakukan pembangunan yang dianggap sebagai menyusahkan rakyat di kawasan dia. Okay. Yang seterusnya ialah Antanum. Antanum ialah dia merupakan seorang pahlawan dalam kalangan kaum Murut. Okay. Dan kita lihat penentangan dilakukan oleh Antanum antaranya disebabkan oleh pengenalan cukai terhadap beras dan ubi kayu. Cukai beras ni, cukai beras dan ubi kayu ni kita kena ingat sebab penduduk Murut ni beras dengan ubi kayu ni biasanya dia orang buat tapai. Tapi bila kata makanan harian rugi dia orang, tapai tu pun nak kena cukai. Jadi ini menyebabkan dia orang rasa tak puas hati. Selain daripada tu adalah disebabkan oleh pihak British ataupun SBUB mengerah penduduk setempat untuk membina jalan-jalan tanpa dibayar upah. Dalam bahasa lain pun dijadikan sebagai hamba lah. Hamba abdi sebab kerja tanpa dapat upah. Okey. Itu antara
faktor-faktor penentangan yang berlaku di Sarawak. Okey. Seterusnya kita masuk kepada kesan penjajahan. Okey, kat sini ada disenaraikan lebih kurang 5 kesan penjajahan. Kesan penjajahan British terhadap tanah Melayu. Okay, yang pertama ialah kita tengok perubahan pembangunan ekonomi. Okay. Tak dinafikan bila kata British jajah tanah Melayu, dari segi ekonomi kita berlakunya perubahan dan juga terdapatnya pembangunan dalam sektor ekonomi. Okay. Contoh, kalau sebelum kedatangan British, ekonomi pada masa itu kebanyakannya bersifat sara diri. Maksudnya untuk kegunaan sendiri sahaja. Tapi bila British datang, ekonomi kita beralih kepada ekonomi komersial. Maksud komersial ni apa? Kita lebih kepada ekonomi untuk ekspor. Nah, contoh, British melabur dalam ladang getah. British melabur dalam biji timah. So, semua kedua-dua sektor ni adalah tujuannya untuk diekspor. Ataupun dipanggil sebagai ekonomi komersial. Yang seterusnya ialah yang kedua, perubahan dalam sistem pentadbiran. So, sistem pentadbiran kita pun automatiklah berubah. Kalau sebelum ni raja berkuasa mutlak, raja tak perlu nasihat siapa-siapa selain pada pembesar Melayu. Tapi bila kata British datang, residen menjadi penasihat kepada sultan. Jadi sultan ni pula nak kena ikut apa yang residen punya pandangan. Selain daripada tu, berkaitan dengan cukai, cukai-cukai yang dipungut oleh pembesar Melayu dulu sekarang ni dah beralih kepada pegawai-pegawai British ataupun British yang dapat hasil cukai. Kemudian dari segi kemajuan kemudahan asas, okey, kita lihat bila British jajah tanah Melayu, adanya dibuat jalan raya, dibuatnya kereta api, dibuat telefon. Tapi pada peringkat awal, semua kemudahan ini adalah demi kepentingan British. Contoh, kereta api untuk angkut biji timah ke pelabuhan. Jalan raya untuk kegunaan pegawai-pegawai British. Itu. Tapi benda ni dianggap sebagai kemudahan asal lah yang dimajukan oleh pihak British. Kemudian kemasukan tenaga buruh secara terancang. Sebab bila ekonomi komersial di tanah Melayu berkembang, ekonomi peladangan getah, ekonomi pelumbungan biji berkembang dekat tanah Melayu, jadi buruh-buruh diperlukan dengan lebih ramai. Jadi kebanyakannya buruh-buruh ni dia masuk memang atas permintaan dan juga atas perancangan yang dibuat oleh pihak pemilik lumbung ataupun British. Jadi diorang ni datanglah dengan menggunakan sistem kredit, sistem tiket, sistem kredit, sistem kancu, sistem kontrak dan juga sistem kangani. Ini contoh-contoh kaedah diorang datang ke tanah Melayu. Yang seterusnya ialah perkembangan bandar baru. Okey. Jadi bandar-bandar baru yang ada kat tanah Melayu ni kalau kita lihat dia berkembang asasnya ataupun asalnya adalah daripada kawasan perlumbungan biji. Contoh kita boleh lihat mana? Lembah Kinta, Lukut, Kelang. Ini contoh-contoh bandar yang asalnya adalah merupakan kawasan perlumbungan biji timah. Okey. So itu tajuk kita berkaitan dengan penjajahan British di tanah Melayu. Okey. Jadi rasanya cukup untuk setakat ini dulu. Okay. Perbincangan kita berkaitan dengan tajuk yang tajuk unit yang kedua, proses kemerdekaan. Okay. Sesi ini kita bincangkan tentang penentangan terhadap penjajahan British. Okay. InsyaAllah pada sesi yang seterusnya, saya akan bincangkan pula tajuk berkaitan dengan usaha ke arah pemerintahan sendiri. Okay. Iaitu tajuk berkaitan dengan kemerdekaan tanah Melayu dan juga pembentukan Malaysia. Okey, insya-Allah sekiranya ada apa-apa persoalan boleh diajukan dalam grup WhatsApp ataupun boleh kita bincangkan semasa sesi kelas online. Okey, terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.